Lindungi kami, sayangi kami. Lindungi kami, sayangi kami. Itulah dia. Jadi kita tahu bahawa jenayah seksual terhadap kanak-kanak melalui atas talian ini ia semakin tinggi. Dalam tempoh daripada tahun 2017 sehingga Ogos 2022 dilaporkan melalui sumber daripada PDRM lebih daripada 106,000 IP address yang berada di Malaysia yang menyebarkan berkaitan dengan jenayah seksual terhadap kanak-kanak di Malaysia. Jadi ini angka yang amat-amat membimbangkan, dan daripada pelancaran kempen yang kita jalankan ini, kita nak memberikan kefahaman juga kepada kanak-kanak melalui majlis perwakilan kanak-kanak juga. Kita lantik mereka ini sebagai duta ya, untuk mereka juga menyampaikan kepada rakan-rakan sebaya mereka. Kalau kita lihat penggunaan teknologi, penggunaan handphone gadget, ya, kalau tadi saya tanya ramai juga semua orang ada handphone dan sebagainya di kalangan kanak-kanak. Tapi dalam kita menggunakan gadget ini ya sebagai satu sumber untuk mendapatkan maklumat dan sebagainya, kita perlu untuk bimbing mereka supaya mereka ini tidak terjebak kepada perlakuan-perlakuan yang negatif. Jadi anak-anak ini perlu kita lindungi supaya ya, mereka ini terselamat daripada gejala-gejala mereka ya, jenayah seksual ini yang ada di antara mereka yang cuba untuk mengambil kesempatan. Dalam masa yang sama, kajian juga menunjukkan bahawa pengawasan ibu bapa terhadap pengguna internet di kalangan kanak-kanak semakin berkurang. Mungkin kerana keadaan kehidupan seharian, busy dan sebagainya. Namun, ia tidak boleh dijadikan satu alasan. Jadi, melalui program ini, kita dah adakan ya, program Turun Padang Madi Perwakilan Kanak-kanak Negeri Selangor. Telah pun, buat kali pertama, telah pun kita adakan ya, dan hari ini kita buat di sini. Dan insyaAllah dalam minggu depan, kita akan adakan juga persidangan kanak-kanak. Buat kali pertama ya, di mana mereka ini persidangan ini akan dihadiri daripada perwakilan-perwakilan kanak-kanak daripada seluruh negara, daripada negeri-negeri, yang juga membincangkan tentang hasrat mereka. Dan anak-anak ini berada di mana? Dia berada di rumah. Kerana itu kesedaran ibu bapa ini sangat penting. Macam saya sebutkan tadi, anak-anak ini perlu dilindungi, disayangi. Ya, sebab mereka masih lagi kanak-kanak, masih lagi tak tahu. Ada juga ya, kadang-kadang mereka ingat perkara itu menggembirakan mereka, mencurigakan bila ada orang kontak dan sebagainya, sebagai contoh. Tapi rupanya mereka ini yang berniat jahat. Jadi ini tak perlunya, tak sepatutnya wujud di kalangan masyarakat kita, apatah lagi ibu bapa. Sebab ibu bapa ni, bila disebut ibu bapa tu, dia sebagai pelindung tau. Sebagai ibu bapa kandung ni, ialah sebagai mereka yang melahirkan, ibu yang melahirkan, bapa yang sepatutnya mendidik dan menjaga anak ni, membimbing mereka ke arah menjadi insan yang berjaya dunia dan akhirat.